Yang bawah ni. Eh, makan lalu. Makan lalu. Makan lalu lah. Lalu. Ni macam tu nampak ni lagi. Mari, mari. Lihat dah lah. Kau nak cari ni. Sini ke? Final. What the fuck. Murah. Malam tengok dah belas-belas tu. Is this right? 5,000. Thank you.
aku lah. Jadi ada semua tu baru. Ikuan.
kulit tu, aku dalam kalau shoulder tu okey tak? Tinggi besar sikit. Ya. Tapi macam ke gua. Ha? ただいま整理番号の750番と2回指定席の方ご案内しております。お呼び出し再開いたします。760番までの方760番までの方入場口へどうぞ。